Batu nih. Sapu ngopi, Pak. Ngopi. Bukan anak buah Rambu. Anak buah Rambu. Sapu. Oh, bukan anak buah Sambu. Kita anak buah Sarsu nih. Mantap. Oh, tenan. Terus. Oh, mana tua. Ngopi apa urung? Ngopi urung mas? Tak batu nih? Apa ngopi pak? Ngopi. Kita bukan anak buah Rambu. Anak buah Rambu. Sapu. Oh, bukan anak buah Sambu. Kita anak buah Sarsu Den. Mantap. Oh, tenan. Terus. Oh, mari tua. Batu nih. Sapu ngopi pak. Ngopi. Kita bukan anak buah Rambu. Anak buah Rambu. Sapu. Oh, bukan anak buah Sambu. Kita anak buah Sarsu Den. Mantap. Oh, tenan. Terus. Oh, mari tua. Satrio Baja Channel.